Kawan-kawan, ini Kak Noh tengah panaskan santan ya. Santan ni tadi kita akan guna cukup setakat suam lah untuk bagi kuih kita ni akan menjadi tahan. Dia tak mudah basi ya. Kita masak dulu supaya dia lebih cantik lah. Okay. Kita masak santan ni bukan sampai mendidih ya kawan-kawan. Setakat panas sahaja. Dia macam mendidih tepi halus-halus tu. Dah kita boleh angkat lah ya. Okay, ni kita dah boleh angkat. Untuk kuih apa kawan-kawan tunggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Kak Noh dan salam sejahtera. Hari ni Kak Noh nak kongsikan kawan-kawan. Kak Noh buat kuih lagi. Kuih ni dah banyak versi. Ni Kak Noh buat lagi versinya. Sebab Kak Noh pernah beritahu hari tu kan. Kak Noh akan buat daripada bunga ini. Ni bunga telang nampak. Bunga telang Kak Noh ni ada 3 lapis. Okay. Kak Noh buat kuih yang Kak Noh dah biasa buat. Ada red velvet, ada pandan, ada gula merah, ada yang original punya. Hari ni Kak Noh buat kuih lapis daripada bunga telang. Simple dengan mudah, kenyal-kenyal. Tapi senang dikoyak, sangat sedap. Bagi yang tak suka sangat rasa kenyal tu, tukar saja bahan tu kepada yang dari asal lah. Okay, 2 cawan tepung beras, 1 cawan tepung ubi. Ataupun 2 cawan tepung ubi, 1 cawan tepung beras. Dia akan jadi hasil yang sama dan sangat cantik. Okay? Macam mana bentuk kuihnya? Mari kita tengok bahan dan cara masaknya. Kawan-kawan, ini ialah bahan-bahan untuk buat lapis bunga telang. Okay, dah lama tak buat kuih lapis. Hari ini Kak Noh buat menggunakan bunga telang. Sebab Kak Noh ada banyak bunga telang. Hari ini Kak Noh nak buat lapis bunga telang lah. Okay? Antara bahan-bahannya, kita ada 2 cawan tepung ubi. Boleh guna tepung beras ya kalau yang apa lebih banyak daripada tepung ubi, okey. Boleh juga guna tepung gandum. 1 cawan tepung beras. 1 cawan gula. Sedikit garam. Nanti kita akan guna santan ni. Santan ni di awal video tadi Kak Noh dah tunjuk, Kak Noh panaskan dulu supaya santan ni dia tahan dan kuih kita tak mudah basi ya. Okey. Dan bunga telang. Bunga telang ni awak dah Kak Noh letak air dalam setengah cawan macam tu untuk warna dia ya. Okey. Ni setengah cawan, nanti air tu bahagian yang tu nanti kita akan boleh kurangkan sedikit atau tak Kak Noh tambah tepungnya ya. Okey. Ni bunga telang yang telah Kak Noh rendam semalaman ya. Ni gelap macam ni. Okey, garam sedikit itu sajalah. Okey, bahan yang senang dan mudah untuk buat kuih lapis bunga telang. Jom kita buat kuihnya. Okey. Kita letak tepung kita. 2 cawan tepung ubi. Sebab Kak Noh punya bunga kuih lapis ni dia agak kenyal. Boleh guna, ini tepung beras. Tepung beras ni, kawan-kawan boleh. Misalnya, kawan-kawan nak kuih tu agak macam lebih biasa. Tak kenyal sangat. Kurangkan tepung ubi 1 cawan. Jadi tambahkan tepung gandum 1 cawan. Tepung gandum pula. Tepung beras 1 cawan, okey. Kurangkan tepung ubi, lebihkan tepung beras. Dia gitu. Dia kita tukar aje. Okey. Kalau kawan-kawan nak kenyal, letak tepung ubi 2 cawan, tepung beras 1 cawan. Tapi kalau nak dia agak sedikit kenyal, kurangkan tepung beras 1 cawan dan tepung ubi 2 cawan. Okey. Harap-harap kawan-kawan fahamlah. Belit-belit ni kan nyanyi kawan-kawan ni. Okey. Kita kacau. Sedikit garam ya. Kita campur sekali je. Senang. Okey. Santan ni 4 cawan. Okey, kurangkan sedikit pun boleh. 2 3. Ni Kak Noh kurangkan suku saja. Nampak tak? Tinggalkan 1 jari. Okey. Kita kacau dululah. Nanti kita akan bagikan 2 bahagian. Okey. Harap-harap jadi cantiklah kawan-kawan. Kak Noh dah lama juga tak buat kuih. Apa? Kuih lapis ni. Okey.
Senang saja kawan-kawan. Harap-harap dia jadi elok. Kita dah kacau gini. Kita akan asingkan kepada dua bahagian ya. Okey. Kita kita bahagikan dulu. Okey kawan-kawan, kita cedok ini. Kita buat gini ya, lengkap noda. Lalu kita bahagikanlah. Okay, satu cawan. Dua cawan. Nanti kita akan guna tu. Nak tebal bolehlah letak satu cawan ya. Dua. Okey, kita timbang. Kita bagikan dulu ya. Kan lupa pula Kak Noh. Okey kawan-kawan, ni ambil bunga telang ni. Jangan letak banyak ya. Nanti dia, sebab dia tak boleh banyak juga. Nampak warna dia pucat kan. Jadi Kak Noh tak boleh letak semua ni. Nanti kuih kita akan jadi cair. Jadi Kak Noh akan letak pewarna bunga telang ya. Sebab perlu. Kalau tak nanti dia tak cantik. Sebabnya tak boleh letak banyak. Nanti letak banyak dia akan, color dia akan. Okey. Nampak? Okey, dah seboleh lah. Sebab kalau Kak Noh tambah lagi air, nanti dia bertambah cair. Nanti kita tambah tepung, tambah air. Bentan terus kawan-kawan kau ini. Okey. Kak Noh letak tadi dalam tiga sudut. Eloknya kalau kita nak, kita bancuh je dengan bunga tu ya. Okey, ni dah siap. Kita dah boleh buat kuih lapis kita. Okey kawan-kawan, ni kita buat kuih lapis kita. Kak Noh letak hanya setengah cawan ya. Setiap lapisan Kak Noh hanya letak setengah cawan. Kita betulkan ni supaya dia sama. Okey. Nanti dia tak sama. Biar dia sama ya. Okey, dah ni kita kukus ni setiap lapisan 5 minit ya. 5 minit, 5 minit, 5 minit. Okey? Kawan, ni sekarang kita nak masuk yang kedua. Yang bunga telang tadilah. Okey? Sebab tak dapat nak bubuh semua bunga telang, takut nanti cair pula adunan. Kita tambah tepung lagi ya, nyai kuih Kak Noh. Okey. Ni kuranglah pula. Okey. Kita masak ni, kita ulang proses yang sama setiap lapisan 5 minit 5 minit. Nanti dah last, nanti baru Kak Noh tunjuk berapa minit yang perlu dikukus lagi ya. Kita tunggu sampai proses yang terakhir. Ya kawan, ini yang terakhir ya Kak Noh, yang terakhir yang Kak Noh tebalkan sikit lah. Dah tinggal sikit je kan. Tinggal sikit je. Kita tebalkan sikit lah. Okay. Color yang atas ni Kak Noh tambah sedikit lagi ya. Jadi bagi dia apa, cantik lah. Okay. Ini kita kukus selama 15 minit atau 20 minit. Sebab kita nak betul-betul masak 5 minit lagi sebelum kita tutup api. Kita buka penutupnya agar atas, bahagian atas kering. Okay. Kita tunggu 15 minit atau 20 minit ya. 5 minit terakhir kita akan buka. Kawan-kawan, ni Kak Noh dah buka ya. Kita biarkan dia terbuka macam tu selama 5 minit sampai air yang kat atas ni dia kering. Baru dia cantik ya. Okey, kita biarkan dia kering dulu dalam 5 minit macam tu. Okey. Kawan-kawan, setelah 5 minit dah kering, nampak? Dah kering. Okey, kita angkat, kita sejukkan dulu, betul-betul sejuk, nanti baru kita potong ya. Ni kita tutup ya, nampak? Licin, cantik. Dia tak ada dah yang melekat-lekat, tak ada dah. Air dah kering, okey? Ni kita tunggu sejuk dulu. Nanti dah sejuk baru kita potong ya. Okey kawan-kawan, ni dah sejuk, nampak? Cantik, berkilat, bersih kan? Sebab itu kita kena, bila last tu kita kena buka supaya boleh nampak berkilat, cantik, bersih. Okey, Kak Noh keluarkan dulu ya. Okey kawan-kawan, nampak? Cantik kan? Ni Kak Noh potong besar-besar lah. Ni Kak Noh pakai senduk ni. Ni dah kelepek, dia patutnya
yang cantik sikit lah supaya senang dipotong. Dia kena pakai plastik, pisau yang pakai plastik. Okay, sekejap ya kawan-kawan ya. Okay kawan-kawan, kita potong ya. Kak nak potong besar-besar sikit lah. Kita macam nak potong eh. Kita nak buat diamond pun boleh. Kita nak buat. Sekejap ya kawan-kawan. Kawan-kawan tak nampak pula. Sekejap. Dia silau sikit. Kalau nak potong besar-besar gini je lah ya. Dia kalau tak pakai plastik, nanti dia mudah melekat. Sebab Kak Noh punya ni, dia memang lembut sedikit. Nampak? Cantik kan? Ni, ha. Okay. Kita potong lah. Kak Noh potong besar-besar je ya. Sekejap. Sekejap ya kawan-kawan. Kita potong. Kita susun lah. Kak Noh minta maaf ya, bukan orang yang pandai sangat hias tau. Kak Noh masak boleh. Kalau untuk menghias-hias makanan ni, terus terang cakap out. Sebab Kak Noh bukan orangnya. Okay, kita potong dulu sampai habis ya. Kita susun mana yang boleh je lah. Okay kawan-kawan, ini dia kuih lapis telang. Nampak tak? Boleh lah ya, nampak cantik lah ya. Nampak garisan dia cantik kan? Ha. Jangan risau, Kak Noh punya ni dia memang boleh dikoyak. Walaupun dia lembut, dia boleh dikoyak. Dengan senangnya. Dengan senang, walaupun dia lembut, lihat-lihat gitu. Tapi dia senang dikoyak. Kawan-kawan takkan mengejibukan, nampak cantik kan? Okey. Kawan-kawan boleh cubalah. Kuih lapis bunga telang. Nampak? Ha, ni dia cantik kan kawan. Kawan-kawan boleh cuba. Resipi senang dan mudah. Sangat-sangat senang lah kalau Kak Noh. Kalau misalnya kawan-kawan tak suka dia rasa kenyal macam Kak Noh ni, tukar saja tepung tu. 2 cawan tepung beras, 1 cawan tepung ubi. Kalau macam Kak Noh ni, 2 cawan tepung ubi, 1 cawan tepung beras. Itu sahaja. Yang lain semua sama. Okey? Ni nampak? Dia tetap cantik dan tetap sedap dan senang juga dikopak. Okay? Resipi senang dan mudah. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Dan terus sokong Kak Noh. Jangan lupa tekan loceng agar kawan-kawan mendapat video yang terbaru dari Kak Noh. Salam sayang dari Kak Noh. Assalamualaikum. Selamat mencuba.